pelangi dan salam mesti semua. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kerana dapat menyaksikan satu detik sejarah. Ini adalah hari dalam sejarah kerana buat kali pertama sebuah kerajaan negeri menandatangani MOU dengan Tzu Chi untuk MOU bagi kerjasama dalam perkongsian pengalaman dan kepakaran berhubung pengurusan bencana di negeri Pulau Pinang. Nah, ini bertujuan untuk memastikan tahap pengurusan bencana kerajaan negeri dapat dipertingkat serta lebih cekap dan sistematik di samping mematuhi arahan mengenai dasar dan mekanisme pengurusan bencana mengikut arahan nombor 20 simakan semula Majlis Keselamatan Negara. Sebelum ini saya rasa kerajaan negeri tidak ada apa-apa MOU untuk urusan bencana atau penyelamatan bencana. Tapi selepas kita lihat sumbangan yang dibuat oleh Tzu Chi, kerajaan negeri rasa bahawa Tzu Chi memang pakar dalam aspek ini. Dan kita nak meminjam kepakaran dan juga kemampuan dari segi sumber-sumber, bukan sahaja dari segi kewangan tapi juga dari segi anggota-anggota ni untuk membantu kerajaan negeri sekiranya ada sebarang bencana semula jadi yang berlaku dekat Pulau Pinang. Kerana kalau kita hanya bergantung kepada jentera kerajaan negeri memang tak cukup. Dari segi kepakaran pun kurang kerana kita hanya buat bila ada bencana. Bukan macam Cici, tiap-tiap kali buat. So banyak pakar, banyak biasa, banyak pandai. Dan itulah sebab kita nak pinjam kepakaran dan juga kebolehan ini supaya apabila berlaku bencana, Cici ada sana, rakyat boleh dapat diselamatkan lagi pantas. Dan itulah satu cadangan dan satu show yang kita rasa kita mesti buatlah secara usaha sama, secara perkongsian, secara rakan kongsi. Dan sungguh pun Tzu Chi bukanlah kerajaan tapi sebuah NGO. Kerajaan negeri rasa MOU ini perlu supaya kita dapat sampaikan bantuan apabila bencana berlaku demi kebajikan rakyat dan warga Pulau Pinang. Dan di sini kita boleh lihat penglibatan Buddhist Tzu Chi Marriage Society dalam menguruskan bencana bukan sahaja peringkat negara tapi juga di peringkat antarabangsa. Di Nepal mereka pun ada banyak bantu. Tapi dekat Malaysia kita boleh lihat macam mana mereka bantu keluarga-keluarga dekat Penang. Dan baru ini dekat Kelantan hampir 6 juta ringgit telah dibelanjakan di mana bantuan tunai dan makanan sebanyak 1.7 juta, wang untuk kerja sebanyak 1.5 juta dan membina 220 buah rumah sementara sebanyak 1.76 juta dan juga membina 11 buah rumah kekal sebanyak 960 ribu ringgit. Dan saya lihat dengan mata sendiri macam mana Cici bekerja dan bertindak. Yang saya rasa sangat terharu ialah bukan sahaja kita beri bantu tapi mereka ada semua alat-alat. Nah, ini yang sangat penting. Orang penting tapi kalau ada alat kelengkapan itu buat kerja lagi cepat. Nah, kalau kita nak bantu bukan sahaja pergi sana, kita tambah pergi sana kirim salam, saya rasa itu tak bermakna. Lebih bermakna sungguh pun kirim salam lebih baik daripada tak kirim salam lah. Tapi kirim salam baik, yang lagi penting ialah bagi bantuan secara langsung. Dan saya lihat mereka boleh bawa itu beras yang boleh dimasak tanpa air panas, air sejuk, air hujan. Kalau tak ada air bersih, air hujan. Boleh masak, boleh makan nasi. Oh, itu saya rasa sesuatu yang amat penting. Dan bagi air. Dan kerana bila kita bagi bantuan, saya masih ingat hari pertama bila bagi roti, bagi apa semua angkat. Tapi selepas 2-3 hari mereka akan minta apa, nasi. Kerana kita orang Malaysia, kita selalu sudah biasa makan nasi. Sesungguh pun boleh makan roti lah, tapi selepas 2-3 hari tak makan nasi tak boleh. Dan dengan nasi ini mereka sekurang-kurangnya rasa keadaan telah dipulihkan semula. Dan ini sangat penting dari segi psikologi.
Buat kalau makan nasi boleh boleh bersemangat lebih. Tapi terus makan roti saya rasa itu akan menjadi keadaan samalah. So itulah sebabnya saya rasa amat gembira kerana melihat apa yang dapat lakukan. Bukan sahaja beras, tapi boleh buat itu rumah sementara. Sekejap saja boleh pasang. How many hours? 72 hours. 48 hours. Bukan 72 jam. 48 jam boleh buat itu rumah sementara. Dan ini semua kepakaran kerajaan negeri tak ada. Itu sebab kita nak pinjam. So kalau Kelantan boleh bantu, sekiranya bencana berlaku dekat Pulau Pinang, ini Tzu Chi patut bantu. Ada banyak bangunan macam ni, kalau ada banyak bangunan cantik-cantik tak boleh bantu, tak boleh. So itu sebab kerajaan ini cakap mari kita sign MOU supaya kalau ada apa-apa berlaku, Tzu Chi boleh cepat-cepat datang bantu macam wakil kerajaan ini lah. So bila kita mereka lihat kita punya berkawan dengan Cici bersama berkhidmat, saya rasa ini akan melicinkan proses bantuan, proses penyelamatan. Dan penting sekali, sampaikanlah bantuan kepada bangsa-bangsa dengan cepat dan pantas sekali. Saya rasa itulah tujuan utama. Tujuan utama kita sign MOU ialah kalau ada apa bencana berlaku, kita boleh dengan terus terang bagi tahu sama rakyat, kita sudah siap sedia. The Scouts motto always say, be prepared, isn't it? Always be prepared, isn't it? So now I say we are ready. With Tzu Chi on board, we are ready. Black art is fine. Okay, dan atas ini yang saya sebut tadi, atas faktor ini, dan kita terima kasih kepada semua pihak, kepada Dato' Sri SUK dapat menasihat undang-undang supaya dapat menyediakan ini MOU. Ini seperti yang saya sebut tadi, kita siap sedia, kita boleh sampai bantuan dengan cepat dan pantas. Dan yang penting sekali, saya rasa ini dapat juga memberikan kepakaran kepada anggota-anggota kerajaan negeri macam mana kita dapat menangani krisis, supaya Cici berkongsikan pengalaman dan kepakaran ini semua demi kesejahteraan dan keselamatan rakyat negeri Pulau Pinang. Seperti pengasas Tzu Chi Dharma Master Zhen Yan, Fen Yan Fak Si Sang Yuan, selalu tegaskan, count your blessings, cherish them and show more blessings. Ren yao zi fu, si fu, zai zao fu. Today is a very auspicious day for Tzu Chi, Malaysia, to have an MOU to be signed with the state government of Penang. This is the first MOU operating in cooperation with the state government. This can be considered that we have been recognized by the states. We are happy, but we are also carrying a very heavy responsibility after being recognized by the state. This we have to make sure that we must deliver whatever the states or the public or the society needs. But we would like to emphasize is that Tzu Chi in Malaysia or every part of the world, we never stop doing charity work. And that is why we are always ready to be the first in any disaster area. Because we have four missions, consists of welfare, that means we look after the poor family. We have the medical that looks after the medical needs, and we have the education that we are able to work with all the people in the society. And we have the culture, that means the local culture that is to be practiced. So this formation makes the whole society works 24 hours a day throughout the world. So that means we don't stop. And this is where we prepare ourselves to be able to respond to the needs of the society. Oh, kalau ada bencana berlaku lah, dengan MOU ini mereka akan beri bantuan. Di seluruh dunia, salah satu yang dapat berikan bantuan yang paling baik.
拍手来，拍手来，啊，分享一点，啊，好，可以了，谢谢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 ，